Uzi gravity ni pesa. Tak pernah aku pakai temuka ni Shell. Dapat free lah. Dah semua aku beli tapi tak pakai pun dekat weapon ni. Malas buat dapat. Nak dapat RM30 tu boleh bayar. Yang mana ni? Ha? Yang mana ni? Yang baru ni, new sector tu. Tak tahu lah, tak tahu si Neo tu. Ha? Tak tahu si Neo tu. Neo mana? Tak tahu kat situ. New sector. Haa, ni saja. Haa. Haa. Babi tiga bunyi lagi, bukimak lancau, sial. Babi bapak pedih sial. Benda bodoh bos. Datang. Dekat tangga. Pedih bongok dia punya. Oh dia lagi. Dia punya mana? Dia lagi. Duduk dalam. Duduk dalam. Tak ada pun satu garu tandas. Ya, ada satu. Tunggu aku. Satu kolam. Tunggu aku. Ini tu buka tu. Mission accomplished. Apa ke babi last game? Asal apa tu? Haa, tak tahu lah apa yang mahal. Kau online seorang. Ha? Kau online seorang apa ni? Wah! It's on dulu. Tak apa. It's on dulu. Malas lah. Maju. Kaya dulu besok. Bina kuat rumah. Dia kerja malam. Malas pun on kuat je. Wih, AK Dragon sah. Bodoh nak pergi make it over. Wih, satu hit. Oh, smoke bay. Recommend. Ha? Ambul bos, pangkat dah lebih tinggi dari aku eh. Esok buku dua on main sama-sama. On budu. Insya-Allah. Kau insya-Allah kau kafi eh budu. Baik. Si tak on. Mission accomplished. Hold on. Dia mesin kau, WhatsApp. Siapa? Hari.
Salah kat atas dulu. Dan kau tak nombor dia? Haa, ada? Kena tak nombor pula. Eh, bodoh kau. Dia bodoh bagi bos, bagi bos. Anda bodoh. Bagi bongo apa tak ada kesian bongo. Bagi, bagi. Mana kau? Sedikit bodoh. Beli itu kan, tukar balik. Ya bodoh ni, bodoh ni, bodoh ni, bodoh. Babi, dia nak milih aku, babi. Aku nak pistol dia. Aku nak loncat. Ya lah. Aku tak loncat. Aku loncat, kau loncat, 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 loncat. Lompat bodoh, loncat cik kau. Bodoh. Nah, ada lagi, ada lagi. Satu lagi aku low bangang, bye boss. Mana ada bodoh? Ada bangang. Satu lagi, tu mana? Aku low. Malah. Sambah. Nek. Mission accomplished. Bongok. Budak belakang aku sekali waktu tu dia tolak aku. Kau kat depan aku. Suka je. Wah. Sini screenshot. Hantar post BSF. Dalam kan? Top, dua tinggi dah top. Bapak dia dua kali cap bongok budak. SP. Kau apa? Kena tengok matematik, burung belajar. Bodoh tu, tua burung nak belajar. Kecil bodoh. Ya, yang penting pandai dia.
Belum bawa bawa bawa. Bawa bawa L ni bawa L. L base, L base, L base. Base di, base di. Bawah tu. Kau keluar. Kenapa? Kau tercakap jodoh. Siapa? Tercakap lebih berani. Mana aku tahu dia orang bongok. Nak agak info. Balik game set ni. Bos. Balik game set lah. Habis je. Habis je lah. Ramai bodoh mah. Dua ekor gila. Oh dia macam tu, macam tu kanan. Kau apa? Hmm? Kau apa? Kau nak awal ni? Awal? Mission failed. Babi ni pistol ni. Gila dua je lah. Tolong aku bodoh kat sini. Alah, kat kau pun dia gila. Memang lah. Patut macam dia dapat aku. Dia low, dia low, dia low. Dah tu base dia kan. Sepatutnya tu dah, dah situ. Kiri, kiri, kiri. Siap balik, siap balik. Siap balik. Bapak berdi. Kau lu ke? Kat dia, full bodoh. Dia net. Berdi tu. Dia merita. Aku pakai merita macam bagang. Apa pas ya? Hmm? Mak, mana mana mak? Mak. Operation is a go. Grenade! Fire in the hole!
Hello. Set lah. Ya, aku duduk situ, aku duduk situ. Terima kasih. Okay, aku nampak, aku nampak. Top 1, top 2. Duh, stay bro, jangan gerak, jangan gerak, jangan gerak. Kita tadi. Bro, nampak aku. Tadi. Kita tadi, bangun bos. Aku boleh glitch. Kita nak. Bentar kau lah. Aku boleh glitch bangang. Depan kau. Top 1. Top mid. Kan lebih top. Ada. Tu depan kau. Gigi. Dua. Ya, set kau. Mission accomplished. That the power of firm weapon. Allah. Ha? Mampu. Apa? Dia pernah pun. Dia pernah pun bunyi macam babi. Apa? Oh, dia ESP boost lah? Ha? ESP boost? Tak ada lah, habis. Bapa pedih budak tu. Ui, gila lah. Dia pakai semi bodoh tu. Settle 4 orang macam. Mission failed. Haa, tahu je. Low. Low jungle. Tak bisa korean je low jungle ni. Welcome to the jungle. Wiiiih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 
Nadianya dia dalam aku ni tak jadi. Kimak tak tahu hit dia bunuh shotgun. Dekat atas paling kau ada. Atas paling kau. Atas paling kau. Bitok. Head office. A bomb has been planted. Bagi dia tu. Jalan A bro, bom. Bos, bom bos. Belum lagi. Belum lagi. Kau terjun, dua terjun. Wah, babi. Dia ambil weapon kau tu. Ya. Mencacak. Mantap. Babi panggil apa? Macam kena kenal lah tiba di weh. Siapa? Tu Sapri. Siapa tu? Apek ke lah. Mesti Sapek lah. Apek ke apa? Tak ada lah. Simpel dengan apa? Apek lah tu. Kami tak apa sana. Ni aku tak apa sana dengan apa. Babi ya bol. Esok pala. Balik dua. A bomb has been planted. Balik. Mission accomplished. Si bay. L A A down. Top B 2. Dah. Satu kat kau. Dah. Top B. Eh, belaskan lah, sial lah. GB lah. Lambat lah. B set lah. Tak ada orang rush, orang laju tu. Orang jaman. Hmm? Orang jaman. Apa? Orang pergi orang ramai, tak boleh laju. Ni China me no English. China number one. China. Tahu bodoh. Bivo, klik. Spawn. Dekat top B ya. Eh
Review bro, review. Ya. No, aku ni. Game pun babi lah. Aku dah hit dia. Dia satu hit aku dua hit. Bangang ni game. Padahal aku yang tukar tadi. Apal budak. Aku hit dia dulu dia. Aku mati. BB. Bitok tu. Eh, sofa. Datang. Weh, babi dah perisial. Tak tahu kan? Ya, okey. Dahlah, bodoh. Kepahal bodoh. Dahlah. Aku dahlah, bodoh. Babi tu lapik. Dia berhenti ya? Bangang. Dia berhenti sebab beberapa bom tu dah dalam bang. Mission failed. Nah, okay. Mana ni? Pakai team sense. Babi ya. A bomb has been planted. Proceed to Alpha. Dia tak nak mati, babi! Sial lah. Thanks. Tak mati sial game bodoh. Dah hit dah babi. Dah hit bodoh. Kaki bodoh. Tak, muka dia. Badan. Mana dia pakai mata ni. Kimak by dua budak Zio bapak dia buat apa babi dalam tu. Mission failed. Si bodoh ni boleh buat dedah. Ok
Mak babi blok. Bah. Habis bodoh bos. Bodoh lah ni. Aku senang ni kan. Mana nama dia? Aku tembak bagi budak rider ni. Tiga puluh satu lag aku yang lag babi. Lam, sabar bodoh bos, sabar bodoh bos. Lepak lu, lepak lu, lepak lu. Babi semua dah safe smart, rapat aku pimak. Aku tolong kau bodoh. Ya. Tak banyak. Jom. Kau ni bukan ni bom ah. Set the bomb now. Fire in the hole. Apa sah? Ya. Ya, jangan buat aku bagi. Dulu, dulu, dulu. Dekat aku. Titan. Titan ya. Jaga bawah, jaga bawah. Kau jaga bawah? Ya. Yeah. Tak ada lah. Kau ke atas bagi point pun. Kau point lah. Ambil point. Tak nak.